Halo guys, apa khabar korang semua? Dah jadi F1 F9. Nice. Sport mode, economy mode, terbaik ah. Woo, nimble. Ala Lingaann tu. Saya nak berjumpa Ktm Rc390 pula. Okey ke tak okey motor ni? Motor yang telah desain oleh Hafiz Syahrin. Motor yang telah desain oleh Hafiz Syahrin ni. Nampak ni ada Hafiz Syahrin punya sign. Bosku, malu apa bosku? Kita akan mencuba. Bismillahirrahmanirrahim. Macam ni ke muka dia? Okay. Side stand. Wow, ini macam ada Lingaann dia punya enjin. Kita cuba yang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mantap ni. Position, wah lama, ekstrim tu. Position macam ekstrim je. Wah, ala Lingaann tu 390. Beza tu dengan Santas tadi. Yang ni lagi ringan tu. Tapi enjin dah ada bunyi sikit dah. Oh, ada power bro. Tekan 400cc single silinder, top padu lah. Woo, ala Lingaann. Alright, nice. Okay, mantap bosku. Okay, relax, steady. Halo guys, apa khabar korang semua? Dah jadi F1 F9. Aduh. Oh, mantap motor ni. Pick up dia padu. Ui, mantap. Test cornering. Oh, ni ada ni lah. Ada forklift. Test nimble dia tak okey ke tak? Terasa Hafiz Syahrin pula bawa motor ni. Lama. Mantap bosku. Tapi agak letih lah sebab dia menunduk sikit kan. Tapi pick up dia sedap, serius. Single cylinder biasa, dia ada rasa agak kasar sikit. Tapi torque dia padu. Oh, padu lah torque dia 390. What do you expect bro? Padu lah kan. Riding position okay. Memang khas untuk ciri-ciri ready to race. Engine agak kuat bunyi. Mileage baru 2200 tapi agak kuat sikit dah bunyi dia. Oh lama. Mantap lah motor ni. Ok, kita masuk kiri. Hoi, kita tekan horn. Ok, kita offkan dia punya ni. Oh lama. Dia punya brake. Padu brake dia. Cengkam bye-bye brake. Lama. Mantap pick up tu. Nak wheelie senang tu.
Nampak tu? Okey, cukup. Cukup. Motor test ride je bro. Kita hampu sangat. Tak motor ni serius sedap gila. Cuma single cylinder dia rasa agak biasa tu. Dia rasa agak kasar sikit. Brake dia saya amazed. Saya amazed gila dengan brake dia. Brake dia memang cengkam gila. Okey, saya rasa saya jengkit sikit. Motor ni agak tinggi dia punya seat dia. Agak tinggi lah. KTM bosku. Padu 390 yang sebelah sana, yang naked tu lagi tinggi lah riding position dia, riding seat dia kalau tengok kan. Yang ni dia nampak rendah sikit, tapi pun ini pun dah jengkit dah. Ini ZT. Panas. Yang lagi satu tu yang ni lah. Lagi satu tu yang ni, model yang ni. Yang ni dia punya meter nampak macam tablet bro. Lama. Ready to go. Mantap. Itu nampak ah. Macam tablet. RPM dia naik kat sini ah. RPM dia naik kat situ. Nice. Okay, kita off. Tu cara dia. Sini. Tekan lama-lama. Nanti dia off. Nice. Ni motor ada bumbung ni. Ni harga 40,000 bro. Lama. Dah macam naik kereta bro. Uish. Dia macam motor ni. Sebab dia dua ni kan, dua tayar kan. 3 tayar, ada 3 tayar. Alamak. Ini korang tak biasa bawa ni. Ni pun brand zone test juga ke? Tapi ada bumbung lah, best lah kan. Tak kena hujan. Alamak. Nice, 40,000 bro. Okay lah, saya rasa video saya test ride sampai sini saja kot. Back to CYZ. Okay, saya rasa saya nak bergerak dah. Saya rasa saya nak bergerak. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita bergerak bro. Itu saja video test ride. Saya dapat test ride 2 motor tadi. Zone test 310R. Saya test ride yang R lah, sebab saya kurang minat dengan 2 jenis yang touring tu. Saya minat dengan yang R tu, nampak lebih sporty kan. Woi. Amboi kau masuk. Saya berminat dengan yang R tadi tu. Secara peribadi memang motor tu bagi saya nice lah. Teknologi dia memang teknologi terkini lah. Semuanya menggunakan sistem. Buka ni sistem, buka tu sistem kan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Sebab semua sistem dia jenis sistem elektronik. Semua sistem elektronik bro. Kan, nak buka tangki elektronik, nak buka seat elektronik. Lepas tu long handle elektronik kan. Mantap. Apa yang saya difahamkan tadi, dimaklumkan tadi dengan owner kedai, dia kata dia punya bateri tu, bila bateri kong, dia ada charger tau. Dia dah standby charger. Oh ni atas. Iya. Dia dah standby charger. Oh lama. Itu yang shock lah tu. Kan? Lepas test motor-motor tadi, asal YZ ada Lingaann. So saya rasa video sampai di sini sahaja dulu. Terima kasih pada korang telah menonton. Terima kasih V-Power kerana bagi saya cuba test ride motor tersebut. Zone test, salah satu brand baru yang masuk ke Malaysia. Secara peribadi saya rasa motor tu lawa. Memang lawa. Yang 310R tu lawa. Belakang dia cun lah. So terima kasih semua. Saya rasa video sampai di sini saja dulu. Terima kasih kepada korang telah menonton. Kepada baru saja menonton video ini, jangan lupa untuk subscribe dan share, komen dan sebagainya. Saya pun saja berkorang di lain video, insyaAllah.
Bye bye dan assalamualaikum. See ya.